Hanya dengan buah asam gelugo, usahawan industri kecil dan sederhana IKS ini mampu mencipta pelbagai jenis produk hiliran berasaskan tumbuhan tersebut. Dianugerahkan produk IKS terbaik di negeri Perak selama 3 tahun berturut-turut, ia kini diperluas hingga ke pasaran luar negara. Laporan bersama wartawan Muhammad Fauzi Rosli dan juru kamera Muhammad Razi Yunus. 2013, Ahmad Fauzi Mat Saleh mula menubuhkan sebuah syarikat dikenali One Food Umi Enterprise dengan hasrat yang satu, iaitu memanfaatkan buah asam gelugo yang banyak terdapat dan gugur di ladang miliknya seluas 8 ekar di Kampung Gajah Perak. Menyedari potensi sekiranya buah tersebut dikomersialkan dan dihasilkan dalam pelbagai produk, mungkin akan menjana lebih pendapatan. Beliau mula mengorak langkah membuka lembaran baharu. Pada mulanya susah juga berkenalkan. Diorang tak yakin. Lepas tu saya cuma ambil buat potong lah. Keringkan. Keringkan, saya akan dapat 1 kilo, saya akan dapat 10 gram. 10 gram, saya akan dapat 90 sen. So, kalau saya kata kalau saya boleh proseskan dia jadi produk, mungkin lagi banyak. So, sekarang bila sekarang saya proses jadi produk, 90 sen sekilo, sekarang RM90 sekilo. So, dia punya peningkatan harga tu alhamdulillah lah. Beliau kini mengusahakan perniagaan tersebut bersama isterinya Suraidah Mohtar di sebuah bengkel pemprosesan di Mukim Pulau 3, Kampung Gajah, Perak. Terdapat 11 produk hiliran yang dihasilkannya seperti jus asam gelugo, jam dan halwa yang dipasarkan ke seluruh negara. Semestinya 11 produk berasaskan gelugo. Koda yang paling top, paling banyak jualan, koda gulgo asam gulgo kasturi, lemak kasturi. Ini paling banyak laris jualan. Kedua, koda masak. Ketiga, tanpa gula hijau, tanpa gula asli. Lepas tu minuman. Koda minuman muda, minuman asli. Saya ada jam, ada halua. Lagi semua, lagi apa? Asam keping, lagi paste pun dah habis. So, sekarang tak banyak, tak boleh kejar lah. Yang mana yang banyak permintaan inilah yang saya boleh tumpukan. Prospek perniagaan berasaskan asam gelugo ini mempunyai peluang yang cerah apabila berjaya mendapat pasaran ke Singapura. Antara produk yang dibekalkan sejak tahun lepas adalah minuman berasaskan gelugo muda dan gelugo masak serta jam gelugo. Atas permintaan yang begitu menggalakkan di luar negara, One Food Umi Enterprise dalam perancangan untuk melebarkan pasaran ke China dan Korea bulan hadapan. Malah, keistimewaan asam gelugo yang berbuah sepanjang musim secara tidak langsung menjadikan produk ini sentiasa berada di pasaran dan pihak beliau tidak menghadapi masalah mendapatkan bekalan untuk mengekalkan pengeluaran produk. Kini, dengan pelaburan sejumlah peruntukan untuk tujuan penyelidikan dan pembangunan, syarikatnya telah menghasilkan produk baharu menjurus kepada minuman kesihatan berasaskan buah asam gelugo, memandangkan khasiatnya yang bersesuaian dengan produk yang akan dihasilkan. Sekarang ini research daripada US, dia lebih kepada pelansingan. Untuk produk saya ni tak tahulah, tapi kebanyakan orang minum sebotol akan dapat mengurangkan dalam 1 kilo atau 2 kilo. Kalau kita migrain, kita minum ni insyaAllah hilang. Kalau senggugut, susah nak berak, boleh minum. Dia pasti hilang. Yang penting ramai orang suka sebab dia boleh menguruskan badan. Dalam sebotol ni 1 kilo 2 mesti turun. Bukan confirm lah, tapi boleh pulang duit lah. Tapi kalau buat kali pertama minum, kalau orang tak biasa minum dia, untuk kali pertama, paling lama 3 jam dia akan lawas, buang semua. Lepas tu dia okey lah normal. Untuk dia buang toksik badan. Kini, Ahmad Fauzi mampu menjana pendapatan lebih RM20,000 sebulan. Malah, hasil bantuan daripada pelbagai agensi di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani, syarikat One Food Umi Enterprise kini dalam usaha meningkatkan pengeluaran produknya bagi menampung permintaan sedia ada. Laporan Fauzi Rosli dan jurukamera Muhammad Razi Yunus untuk RTM.